saya tak kerja, saya suruh rumah, tapi saya buat macam bakery lah ni, homemade bakery. Jadi saya buat jual macam-macam. Dia saya buat buat jual kek, saya jual sabun pantang, jamu semua kan. Jadi hari ni saya ambil keputusan, saya berhenti semua tu, saya fokus MBA bagus tak boleh. Bagus. Okey, satu tukang jadi saya lah. Okey, so saya terima kasih sangat-sangat kepada upline. Tanpa saya dengar mereka punya, orang kata apa, semangat, mereka punya kata-kata pemberi semangat, saya takkan berhenti. Mereka dah banyak kali dah suruh saya berhenti. Tapi saya kata buat apa saya nak berhenti, sebab saya buat kek, duit masuk ring, itu dah. Tapi saya ambil keputusan untuk berhenti dan fokus MBA. Dan bila saya fokus MBA, saya berhenti, gaji saya 4 angka sebulan. Bagus tak bagus? Jadi, so itu MBA ni satu je. Kita pulun je buat awal-awal. So nanti bila anak buah kita dah pandai berdikari, anak buah kita dah, orang kata dah pandai dah nak handle tu apa semua, kita senang. MBA ni satu je. Bukan orang kata bisnes orang bawah dah buat, orang atas dapat, bukan. Okay. Jadi saya nak cerita sikit pasal umur lah. Okay, anda agak-agak saya umur apa? 30 tu. Okay, janganlah hampa. Okay, so saya sekarang baru berumur 23 tahun. Seorang suri rumah, buat MW, income 4 angka. Okay, tak bagus. Bagus. Okay, lepas tu saya sangat-sangat bersyukur. Terima kasih kepada upline yang tak jemu-jemu bagi orang kata kata-kata semangat. Tahun ni saya layak pergi ke Langkawi. Kalau kita dengar eleh Langkawi pun, aku pernah pergi Langkawi kan. Tapi saya tak pernah pergi Langkawi. Dan saya dengar upline saya duk cerita pasal Langkawi, pergi Langkawi naik flight. So memang saya tak ada pengalaman naik flight. Macam mana lo pernah naik flight lagi kan? Saya memang tak ada pengalaman naik flight. Langkawi pun tak pernah. And jejak Langkawi lagi lah tak pernah. So saya sangat, orang kata saya sangat tak sabar nak pergi Langkawi. Oh, tak tahu lah, gede ingoh nak pergi Langkawi tu sebab saya tak pernah pergi Langkawi. Free, okay. Free. Free. Itu yang penting, free. Okay, free. 5 hari 4 malam. Semalam, sebab apa? Satu malam dia punya bilik. Bilik, 1,200. Bagus tak bagus? Kita dapat free 5 hari 4 malam. Saya sangatlah seronok dan tak sabar. Dia dah takkan dapat pergi melancong free macam ni. Walaupun orang kata Langkawi saja kan. Okey. Cuma saya nak pesan kat sini, kita ICU sahaja apa kita punya upline cakap. Okey. Lepas tu kita kena hadir majlis ilmu. Apa itu majlis ilmu? Macam malam ni lah top ni. Bila majlis ilmu tu, okey, siapa tadi Asmi, kak Siti buat demo kan. Okey, jadi masa anda main meeting, okey, tengok apa depa ni, walaupun orang kata first time buat demo, tapi depa berani sini. Satu tempat. Okey, so macam tu lah saya dahulu. Saya sangat takut nak bercakap kat depan ni. Berani boleh lah kan. Jadi daripada majlis ilmu tu, daripada saya tak reti cakap, saya pandai cakap, terlajak cakap macam sekarang ni kan. Lepas tu saya, bila majlis ilmu tu, saya akan, orang kata apa, offer diri untuk buat demo. Okay, bagus tak bagus dari situ? Bagus. Okay, jadi buatlah MW, fokus sahaja buat MW. Jangan boleh belakang dah. Okay, satu yang saya pesan, kenapa saya berhenti buat bakery? Okay, andai kata saya buat bakery, saya demam seminggu. Saya tak buat bakery ni, tengah buat bakery, demam seminggu tak buat MW. Saya dapat income tak masa saya demam seminggu? Tak kan? Jadi, bila kita buat MW, walaupun kita demam seminggu, ada income. Best tak best? Best. So, itu sahaja perkongsian saya pada malam ni. Jadi, yang baik itu daripada Allah, yang lemah itu daripada diri saya sendiri. Satu tepukan yang gemuruh untuk para upline saya. Sudahi dengan assalamualaikum.